Seterusnya, bumi kenyalang junjung kasih titah yang di-Pertuan Agong antara perkembangan semasa dari Sarawak. Laporan penuh kita bersama Grace Prinsiana Chua di RTM Kuching. Silakan. Terima kasih Ismail. Salam hormat. Kerajaan negeri menjunjung kasih titah yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ruyayatuddin Al-Mustafa Billah Shah bahawa tiada keperluan buat masa ini untuk baginda mengisytiharkan darurat di negara ini atau mana-mana bahagian negara Malaysia berikutan kemelut politik. Ketua Menteri Datuk Patingi Abang Johari Tun Openg berkata, dengan titah tersebut ia membuktikan institusi beraja mendengar keluhan rakyat. Ahli-ahli politik supaya jangan terlalu banyak politiking, dan nombor duanya untuk rakyat Malaysia bersatu dalam keadaan COVID-19 ini. Dan bagi kita di negeri Sarawak, kita menyung kasihlah, kita akan patuh dengan nasihat daripada Yang di-Pertuan Agong. Jelasnya titah yang di-Pertuan Agong itu haruslah dipatuhi demi menstabilkan pentadbiran negara dalam menepani pandemi COVID-19. Baginda juga sedar bahawa rakyat kini lebih khawatir akan nyawa dan kehilangan punca pendapatan dari memikirkan parti yang memerintah. Dalam pada itu, Datuk Patingi Abang Johari berharap Suruhanjaya Pilihan Raya SPR dapat merangka prosedur operasi standard SOP secepat mungkin bagi membolehkan pilihan raya negeri diadakan. Usaha itu penting bagi membolehkan mandat baru diperoleh melalui pilihan raya walaupun berdepan ancaman COVID-19. Kita tahu bahawa mandat kita akan akan habis tempoh pemerintahan. So, kita beri mandat kepada rakyat. Tetapi saya harap mereka yang bertanggungjawab, khasnya election commission, boleh melihat apa yang telah dilaksanakan di Singapura dan juga di New Zealand. Datuk Patingi Abang Johari ditemui media selepas majlis pelancaran Melabuh Tukun Reef Ball di perairan Sempadu Tanjung Datuk 2020 di Sematan. Sejumlah 1,100 tukun tiruan telah dilabuhkan bagi meningkatkan habitat laut di kawasan perairan tersebut selain mengurangkan pencerobohan kapal pukat tunda di kawasan berkenaan. Penduduk di negeri ini terus diingatkan supaya tidak alpa atau leka dengan pematuhan prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan kerajaan. Menteri Pengangkutan Datuk Lee Kim Shin berkata SOP perlu dijadikan amalan dalam kehidupan seharian dalam mengekang penularan COVID-19. Datuk Lee Kim Shin berkata kerjasama semua pihak adalah penting dalam menyokong usaha petugas barisan hadapan untuk memastikan kemenangan dalam menghapuskan wabak yang sedang melanda negara kini. Tegasnya, usaha semua pihak pada masa ini amat penting berikutan dengan peningkatan jumlah positif yang direkodkan di seluruh negara. Beliau berucap demikian pada Majlis Apresiasi Petugas Barisan Hadapan COVID-19 Anjuran Kesatuan Pekerja-Pekerja dalam Perkhidmatan Awam QPEC Sarawak yang diadakan di Miri. Pada majlis itu, beliau turut menyampaikan sijil penghargaan kepada 12 wakil petugas barisan hadapan daripada agensi dan jabatan di bahagian Miri. Turut hadir pengerusi QPEC Sarawak Ahmad Mali. Sekian berita dari Sarawak, kita bersama Ismail di Angkasa Puriki. Silakan. Baik, terima kasih Sarawak. Seterusnya, berita wilayah memberi laluan.